Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Aura Musika Spa and Beauty. Di sini Kak Yani memang mengalu-alukan kunjungan pelanggan yang cintakan kecantikan dan kesihatan. Dan lagi Kak Yani menyediakan rawatan residu. Kak Yani buka kan untuk customer Kak Yani, pelanggan Kak Yani lelaki juga. Kerana suami Kak Yani, Abang Jai, melakukan perkhidmatan facial dan rawatan residu untuk lelaki.